Terima kasih, Dr. Sun. Saya jemput Timur Hormat Dr. Tan Seng Giao. Datuk Sri yang dipertua, soalan yang kedua. Ya, sila, Pak Menteri. Terima kasih, Datuk Yang Tua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Yang Tua, secara amnya tidak perubahan ketara dilihat pada suhu tahun negara berdasarkan data suhu yang direkod di Stesen Meteorologi Negara di sejak tahun 1969 hingga 2015. Purata suhu minimum negara adalah 18.5 darjah Celsius, manakala purata suhu maksimum negara adalah 36.5 darjah Celsius. Kesan rumah kaca greenhouse effect berlaku kepada kepekatan gas rumah kaca atau greenhouse gases di dalam atmosfera menyebabkan kenaikan suhu purata bumi dan mengakibatkan fenomena pemanasan global. Antara impak pemanasan global kepada negara adalah isu kenaikan paras air laut, kenaikan suhu purata global secara mendadak dan keturunan akan mengakibatkan pencairan glasier dan ketulan ais di kutub dan seterusnya menyebabkan kenaikan paras laut. Kejadian tersebut dan cuaca ekstrim yang lain seperti banjir, kilat dan kemarau secara langsung memberi impak kepada infrastruktur dan sosioekonomi masyarakat di negara ini. Antara langkah menangani isu perubahan iklim pemanasan global di peringkat antarabangsa ialah Paris Agreement di bawah Convention Rangka Kerja Perubahan Iklim PBB ataupun Bangsa-Bangsa Bersatu. Matlamat utama Paris Agreement adalah untuk mengekalkan purata peningkatan suhu global abad ini supaya tidak melebihi 2 darjah Celsius dalam jangka panjang meningkat usaha untuk menghadkan peningkatan suhu supaya tidak melebihi 1.5 darjah Celsius berbanding tahap era pra-industri. Anda tindakan susulan Paris Agreement yang perlu dilaksanakan adalah menyediakan laporan tindakan perubahan iklim yang dinamakan National Determined Contribution ataupun NDC setiap 5 tahun sekali. NDC merupakan sumbangan negara kepada usaha global untuk menangani impak perubahan iklim bagi tempoh pasca 2020 di bawah Paris Agreement. Datuk Yang Dipertua, di peringkat tempatan, Kerajaan Malaysia melalui kementerian dan agensi di bawahnya telah melaksanakan pelbagai program dan inisiatif untuk mengurangkan pelepasan greenhouse gases di bawah sektor-sektor utama negara seperti sektor tenaga, pengangkutan, sisa pepejal, proses industri dan pertanian. Inisiatif ini secara langsung menyumbang kepada sasaran pengurangan inisiatif pelepasan greenhouse gases dalam NDC negara. Kerajaan juga giat melaksanakan program seperti rancangan tebatan banjir ataupun RTB, penanaman pokok, perwataan kawasan hutan. Dalam masa yang sama, kajian dan penyelidikan berkaitan sumber air, bencana alam, kesihatan awam dan food security juga dilaksanakan oleh agensi-agensi penyelidik kerajaan dan universiti tempatan bagi memastikan negara sentiasa bersiap siaga dalam menangani impak perubahan iklim. Terima kasih, Datuk Yang Tua. Ya, Muhammad Kepung. Soalan tambahan. Setakat mana pihak kementerian itu mematuhi syarat-syarat perjanjian Paris termasuk tumbuhan di dasar laut dan juga hutan simpanan yang ada laporan bahawa ada melanggarkan peraturan ini? Datuk Yang Tua, sebenarnya Paris Agreement walaupun telah ditandatangani oleh 197 negara pada 22 bulan April yang lepas dan peratifikasi Paris Agreement baru pun setakat ini sampai kepada 82 negara yang dah mencakau dia punya emission total lebih daripada mungkin 70%. Dan syarat di bawah
Paris Agreement ialah Paris Agreement will come into effect selepas saja 30 hari selepas emission total ini mencapai 55% dan negara yang telah meratifikasikan dia 55 negara. Ini kita telah capaikan. Tetapi ini berlaku pra 2020. Maknanya perbincangan di antara negara akan diputuskan berhubung dengan modality, procedure dan sebagainya. Barulah Paris Agreement itu akan dikuatkuasakan pada 2020 nanti dengan modaliti dan juga dengan prosedur yang tertentu yang dipersetujui oleh semua masyarakat yang telah menandatangani ataupun telah meratifikasikan Paris Agreement apabila diputuskan nanti. Setakat ini, Datuk Yang Tua, adakah barangkalian Paris Agreement itu boleh dilaksanakan pra 2020 kerana sudah mencapai target lebih 55 negara dan emission total lebih daripada 55%. Jadi Malaysia belum lagi dikatakan melaksana, kita telah hantar kita punya NDC, National Determined Contribution, kepada Paris Agreement mengatakan okey, kita nak retain kita punya emission kepada 45%, iaitu 35% unconditional dan 10% conditional contribution. Oleh kerana conditional ini bersyaratkan apa yang dikatakan industri kita kena dijaga, umpamanya industri pembinaan peti ais air conditioners yang menggunakan hydrochlorofluorocarbon yang belum ada substitutnya, dan substitut ini ada di tangan negara-negara yang telah maju dan dia dipatternkan. Jadi oleh kerana pattern ini bernilai dan kita tidak mendapati, itulah kenapa kita conditionkan 10% ini supaya Paris Agreement daripada Green Climate Fund ini boleh menjadikan pemberian alternatif ini sebagai seamless supaya kita punya industri electrical membuat air conditioners, peti ais dan sebagainya tidak terjejas dan orang kita akan kehilangan kerja. Begitu juga foam bantal tilam yang kita pakai itu membinanya menggunakan hydrochlorofluorocarbon ini juga. Jadi itulah sebabnya sekat ini kita masih melaksanakan apa yang kita telah hantar daripada NDC kita, maknanya protection of forest, planting of forest dan sebagainya, buat tempatan banjir dan sebagainya masih jalankan untuk mengisi apa yang kita submit dalam NDC kita. Datuk Yang Tua, terima kasih. Yang Amat Labuan. Terima kasih Datuk Sri Speaker. Di antara masalah ataupun kesan kepada global warming ini saya rasakan adalah hakisan tepi pantai yang begitu teruk berlaku di setengah kawasan